Perjalanan menuju ke Malaysia Timur ini pada awalnya sememangnya sulit. Jurnal yang pada mulanya tampak sukar ternyata menjadi mudah dengan beberapa bantuan orang-orang yang baik. Ternyata benar cerita yang saya dengar tentang Magis Tanah Bahagian Timur ini. Nilai-nilai budaya yang menempatkan alam sebagai elemen terpenting dari kehidupan patut kita pertahankan. Apa yang kita perbuat pada alam akan kembali kepada kita. Inilah yang menjadi jawapan mengapa saya berada di sini. Kerana di perairan sempurna inilah saya mendengar suara alam yang dicintai masyarakatnya. Seawal 7 pagi lagi, saya dan beberapa teman telah berada di jeti Sempurna. Seperti biasa, suasana di jeti ini cukup sesak. Namun, tidak ada apanya dengan itu. Aktiviti harian harus dijalankan seperti biasa. Untuk ke sana, saya telah charter sebuah bot dari salah seorang kenalan saya yang berasal dari Kepulauan Sulu. Pak Herdi namanya. Ini kali ketiga saya jejakkan kaki ke Pulau Bohidulang, yang mana kali terakhir pada 2016 yang lalu. Pulau ini merupakan salah satu daripada 8 pulau yang terdapat di Taman Laut Tun Sakaran. Perjalanan dari Sempurna ke pulau ini hanya memakan masa kurang dari 30 minit. Memang benar kata orang, pulau-pulau di Sempurna ini tiada duanya. Alaminya memang asli dan luar biasa. Saya memulakan jurnal bajau ini dengan penuh tanda tanya. Apa pulau-pulau di Sempurna ini masih sama dari beberapa tahun yang sebelumnya? Atau ianya sudah mulai perlahan terkesan dari tapak keratusan manusia? Katanya, untuk mencari jawapan itu, saya harus ke salah satu titik syurga yang jatuh ke bumi, iaitu Bohidulang. Istimewanya Bohidulang ini, ianya terbentuk dari batuan vulkanik yang meliputi seluas 313 hektar dan mempunyai puncak setinggi 300 meter dari paras laut. Pulau kedua terbesar dalam gugusan pulau yang membentuk Taman Marin Tun Sakaran ini terletak di dalam lingkungan Laut Sulawesi. Pulau Bohidulang ini merupakan pulau berbentuk pergunungan yang dibentuk oleh aktiviti letusan gunung berapi purba. Pulau ini dipisahkan dengan Pulau Bodgaya oleh selat yang sangat cetek. Kawah yang membentuk Pulau Bohidulang itu sendiri kini telah dibanjiri air laut sedalam 25 meter membentuk lagun dengan air berwarna kebiru-biruan yang sangat memukau. Pulau ini juga turut mendapat julukan sebagai Sleeping Old Man disebabkan bentuknya yang seakan-akan orang tua yang sedang tidur berbaring. Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 30 minit, saya dijamu dengan kehijauan gunung ganang dan kejernihan air laut yang begitu memukau. Saya pernah ke Raja Ampat, ke Pulau Maluku, Flores dan beberapa pulau-pulau di timur Indonesia yang tata urus struktur geografinya persis seperti Bohidulang. Pendakian ke puncak, ada beberapa tips dan rules yang perlu dipatuhi oleh para pendaki. Antaranya pemakaian kasut dan pakaian yang sesuai, larangan penerbangan drone serta permit untuk mendaki. Jalur pendakian ke puncak kini lebih santai berbanding pertama kali saya ke sini. Ini salah satu usaha yang baik yang telah dilakukan oleh Sabah Park bagi memastikan tahap dan aspek keselamatan pengunjung terus terpelihara. Sekarang kita berada di puncak Bohidulang. Bohe ini merupakan air ya, Bohe air. Bohe ini dalam bahasa Bajau lah. Bahasa Melayu dia kita translate sebagai air. Dulang ni macam biasa dulang. Sini ada sejarah, dia kira ada mitos lah.
Di belakang bukit ni kan, Cak Bek Dulang ni dia ada telaga berbentuk dulang lah. Telaga tu 7 banyaknya, bertingkat. Dari bawah 1 tingkat sampai 7 tingkat. Telaga tu dia mempunyai air lah. Sejarahnya itu tempat orang Bunian lah, orang Bunian mandi kan. Dari telaga 1 sampai telaga 7 tu, telaga 7 tu yang paling besar. Yang dapat menampung 10 orang lah mandi di dalam. Dan ini Bek Dulang ni memang view-nya memang cantik lah. Orang sanggup naik untuk bergambar sih dengan view di Puncak Bek Dulang ni. Lagi satu, banyak lagi lah sejarah atau khazanah-khazanah yang belum dibuka di kawasan sini. Tapi akan datang akan dibuka lah kawasan sini. Cuma kita tinggal tunggu kelulusan dari pihak HQ atau pihak atasan kita lah. Sama ada diluluskan atau tidak. Sini kita perlu cek juga lah tahap-tahap keselamatan untuk pelawat kita yang nanti akan datang ke sini sebelum kita membuka sesuatu kawasan lah. Akan datang kita akan buka lagi sebelah sana yang tempat-tempat yang lagi tinggi lah. Memang cantik-cantik lah dia punya view. Yang boleh melihat di belakang ni kan kita boleh lihat kalau kita di tempat view tempat lain lagi lah. Khazanah alam yang sentiasa terpelihara yang orang ramai tidak tahu lagi. Hanya pihak Sabapak saja yang meneroka ke sana dan tidak lagi dibuka lah untuk masyarakat umum. Untuk pengetahuan, Pulau Bohai Dulang ini selamat untuk dikunjungi kerana ia dikawal ketat oleh pasukan keselamatan negara. Sepanjang saya berada di Kepulauan Sampurna ini, tidak ada isu tentang keselamatan biarpun sentimen ini selalu dimainkan oleh segelintir dari mereka yang tidak bertanggungjawab. Kepada semua yang mahu berkomitmen untuk melestarikan alam di suaka perairan sempurna inilah, kita harus berterima kasih dan belajar bahawa satu tindakan kecil mampu melahirkan perubahan yang sangat besar. Apa yang kita perbuat pada alam akan kembali kepada kita. Sedarilah teman-teman, tanah air kita juga punya khazanah alam yang tidak ternilai harganya. Ini benar-benar sebuah perjalanan yang amat panjang buat saya. Menempuh awan, belantara rimba, hingga kehamparan lautan demi sebuah pelajaran. Kini saya percaya bahawa Malaysia Timur ini adalah setitik syurga yang jatuh ke bumi. Namun kita selalu pulang dengan satu persamaan, iaitu rasa bersyukur. My home, my Malaysia.